Assalamualaikum semua, welcome back to my YouTube channel. Hari ni saya akan makan. Ha, nampak depan saya lah. Ni ada nasi, lepas tu kebab, lepas tu air. Ni saya beli nasi apa, sekejap saya buka. Saya beli nasi goreng kampung, telur mata, lagi kebab, kebab ayam dengan air tembikai, air buah tembikai. Saya beli pas kat pasar, pasar malam Pucat Alam. Tengok macam sedap ni. Wow, saya tak sabar nak makan. Bau nasi goreng kampung sedap betul. Saya suka makan sayur. Kalau korang tak suka makan sayur, tak baik tau. Tak makan sayur, tak sihat kita. Kita kena makan sayur sebab nak jadi kuat. Okay, korang jangan lupa like, subscribe dan turn on bell. Dan juga komen di bawah. Dan korang jangan lupa follow IG saya dengan TikTok. Okay, jom kita makan dan minum. Okey, saya akan makan nasi pakai tangan. Tangan saya bersih, saya dah cuci tangan awal dah. Rasa sedap, rasa nasi kampung, nasi goreng kampung ni. Okey, saya cuba makan. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Rasa nasi goreng kampung tu. Mata pun sedap juga. Sedap. Apa mesti apa orang kampung makan nasi goreng kampung ni, dari kampung lah. Sedap rasa nasi goreng kampung ni. Kau kena cuba makan nasi goreng ni. Thank you.
12 seconds later. Sedap rasa nasi goreng kampung tu. Telur mata pun sedap. Makan pun memang sedap juga. Kau kena cubalah. Jangan tak cuba. Okey, seterusnya saya akan makan kebab. Alhamdulillah. Kebab ayam ya. Kebab ayam. Tengok besar gila. Wow, nampak. Besar. Ni ada sos dia kat bawah lah. Banyak ni. Okey, saya akan cuba. Bismillah. Yang sedap rasa kebab ayam ni. Orang bakar pun memang memang masak sekata ye. Sedap rasa kebab ayam ni. Sedap, korang kena cuba juga. Memang sedap-sedap betul. Okay, last kali saya akan minum air. Ialah air tembikai. Air buah. Tapi manis eh air tembikai ni. Orang tak gula tau. Ingat tak letak gula ke? Kau tak rasa air manis. Tapi jangan minum air manis banyak-banyak eh. Sekali dah cukup dah. Okay, saya akan minum. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap rasa air tembikainya. Yang sedap air tembikai. Beli kat pasar malam memang seronok eh. Sedap gila. Alhamdulillah. Rasa kenyang dah. Alhamdulillah. Okay, basically tengok saya makan tadi. Saya beli makanan dari pasar malam, dari pucat alam. Dah kenyang dah saya. Dah tak boleh makan dah, tak boleh minum. Nasi goreng kampung telur mata je sedap. Apa nasi goreng ni? Ada sayur lagi, ikan bilis. Sedap. Jangan cakap tak sedap eh. Lagi kebab ayam
banyak je punya ayam je potong kecil. Rasa pun dah kenyang. Lepas tu saya minum air tembikai, tapi manis sikit je. Memang manis sikit lah. Dah kenyang dah saya. Sedap semua. Okay, sampai itu saja. Macam biasa, korang jangan lupa like, subscribe dan turn on bell ting-ting-ting-ting, dan juga komen di bawah. Dan korang jangan lupa follow IG saya dan TikTok Okay. Dan jumpa lagi, next video akan datang. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye semua. Bye. I love you.